Dalam perkembangan lain, Majlis Olimpik Malaysia MOM juga menjelaskan mereka akan bekerjasama dengan Kementerian Belia dan Sukan KBS untuk membantu membangkitkan isu penentaan atlet Israel di Malaysia kepada Kabinet tidak lama lagi. Presidennya Tan Sri Muhammad Norza Zakaria berkata, Malaysia perlu mendapatkan keputusan muktamad mengenai isu berkenaan jika mahu memastikan penganjuran acara sukan antarabangsa pada masa depan tidak terjejas. Jelasnya, MOM dan KBS akan membawa perkara ini kepada kerajaan bagi mendapatkan penyelesaian terbaik kerana isu ini mendapat perhatian yang serius daripada komuniti sukan antarabangsa. Tan Sri Muhammad Norza juga mengakui beliau telah bertemu dengan wakil jawatankuasa Olimpik Antarabangsa IOC di Dubai baru-baru ini bagi membincangkan perkara berkenaan. Selasa lepas, sebuah portal berita asing melaporkan bahawa IOC telah mengeluarkan satu lagi amaran kepada negara-negara yang enggan membenarkan atlet dari negara tertentu menyertai kejohanan besar atas sebab politik. Ia merujuk kepada pembatalan kejohanan squash berpasukan dunia di Kuala Lumpur pada 7 hingga 11 Disember lalu atas sebab keengganan Malaysia membenarkan atlet Israel memasuki negara ini.